Assalamualaikum dan hai semua. Jadi untuk video ni kita akan belajar cara-cara untuk buat gubahan manisan. Sebelum tu saya wakili kumpulan 5. Kumpulan kami terdiri daripada saya, Elia, Lisha Pira, Amar Amsyah, Arif Daniel dan Nasrin Danisha. Antara bahan dan alatan yang perlu ada sebelum kita nak buat gubahan manisan ni ialah bunga ros, dulang, kertas tisu, hot glue gun, sponge, jarum, coklat dan juga bunga hiasan. Jadi jom kita tengok langkah-langkahnya. Untuk langkah yang pertama, kita potong dan bentukkan sponge menjadi bentuk hati. Langkah kedua, cantumkan sponge tersebut menggunakan gam. Kemudian kemaskan bentuk pada sponge tersebut. Langkah ketiga, balutkan sponge dengan menggunakan kertas tisu. Kemudian jarum diletakkan supaya kertas tisu tersebut tidak bergerak sebelum digamkan di bahagian belakangnya. Langkah seterusnya kita susun coklat mengikut bentuk sponge.
coklat tu kita gamkan pada bahagian belakangnya sebelum kita lekatkan pada spine. Seterusnya kita cucuk bunga ros pada bahagian tepi spine. Kemudian kita cucukkan bunga hiasan pada bahagian tepi bunga ros.
Kemaskan bunga hiasan di sekeliling supaya nampak tersusun. Langkah terakhir, kita letakkan gubahan manisan tersebut di atas dulang dan kita dah siap kita punya gubahan manisan. Untuk kos harga barang pula, bunga setangkai RM2, kertas tisu RM2, coklat RM14, bunga hiasan RM2 dan span RM3. Jadi untuk keseluruhan kos untuk hasilkan gubahan manisan ni jumlahnya RM55. Untuk penambahbaikan dan tips, yang pertama, kertas tisu boleh digantikan dengan aluminium foil untuk memudahkannya melekat pada span. Yang kedua, saiz bunga yang digunakan perlu sama supaya lebih nampak tersusun dan cantik. Yang ketiga, bahagian bunga hiasan di sekeliling gubahan akan kelihatan lebih cantik jika kita menggunakan bunga hiasan yang lebih kecil. Dan yang terakhir, gunakan span dari jenis yang sama supaya perbezaannya tak nampak ketara. Jadi itu sahaja dari kumpulan 5. Saya berharap video ini dapat memberi tunjuk ajar kepada semua rakan-rakan yang menonton. Sekian, terima kasih.